Yo yo, what's up? Assalamualaikum, welcome back to Mirror Rumah Channel. So gang, hari ni, ya Allah. So gang, hari ni apa yang kita nak buat? Hari ni saya main game, apa ni, server Title Legacy. And saya pun tak tahu, saya ajak John, tahu lah. Kalau John masuk, dia masuk dia ni lah, saya nak pergi lepak lah dia. Ni ada brother polis, kita borak dia sekejap. Kasih beg lu. Kunci lu. Okey dah kunci. Bang, bang, bang. Brother, brother. Ya, ya, ya. Kat sini apa? Apa yang salah kalau kita buat? Tak dengar lah, brother. Ya, cik. Brother apa, cik? Tak. Salah yang salah buat dalam ni. Salah apa? Kesalahan, kesalahan. Kesalahan apa? Saya baru main ni. Kalau langgar lampu traffic light salah ke, cik? Salah. Salah eh. Kena warna apa baru boleh jalan? Warna hijau. Oh, warna hijau. Tapi saya buta warna. Saya buta warna. Buta warna. Nampak warna kuning jalan. Kuning jalan. Kuning. Saya tak tahu nak apa-apa. Tak tahu tak ikut kereta. Saya tarik balik lesen nombor. Tarik? Mana boleh tarik macam ni? Awak lesen ni bukan lesen motor warna. Encik cakap pasal apa ni? Awak yang ni bukan lesen motor warna. Awak kena ada lesen motor warna. Motor apa? Motor warna. Oh, lesen motor warna. Oh, sorry lah. Macam mana mau... Imut kat mana imut imut? Brother ni polis dah lama ke? Baru 2 hari. Baru 2 hari? Oh. Patut pun baju warna hijau lah. Baju warna hijau eh? Baju hijau. Ya, betul. Polis memang baju warna hijau ke? Memang polis semua warna hijau macam ni. Boleh, boleh. Saya nak pinjam kereta sekejap boleh? Ya, tak boleh. Terima kasih. Apa ni polis? Tak bersedia kalau saya curi tadi macam mana? Cik polis, cik polis. Cik polis kena bersedia kalau saya curi tadi macam mana? Curi. Kalau saya report kat encik ni, encik dibuang kerja selama setahun ni, cik. Betul lah. Cik, seribu-seribu kalau tak saya report. Buat nak ugut saya pula dah. RM50 lah, RM50 lah. RM50 eh. Buat nak ugut saya, mengempau saya pula. Mana tak, saya PKP tak ada kerja, cik. Awak nak rasa duduk dalam dataran eh? Jangan cik, jangan cik. Tak nak cik, tak nak. Tak nak cik, tak nak cik, tak nak cik. Dah lama tak masuk penjara? Jangan cik, jangan cik, jangan cik. Saya datang sini main borak-borak je, cik. Apa nama awak dalam negara ni? Apa nama dalam negara ni? Nama saya Kijik. Nama saya John. John? Main-main ni. Sabar, jangan marah. Kita olok-olok je. Kerja... Tom Brio. Ya Allah, main jek-jek nama pasal apa ni? Kita tak jek nama dia pun. Tom Brio. Tom Brio apa ni? Jangan salah Nak sebut nama, sebut leluk pun dah. Tom Brio. Sedap nama tu. Sedap. Pasal apa duduk atas kereta pula ni? Main curi kita orang pula. Brother. Gini brother. Buat rondaan. Polis tak apa-apa tu. Apa kata kalau kita pergi markas Yakuza kan? Mereka boleh kacau kan? Sudah. Macam nak cek orang ada ni? Ni. Yakuza.
Yakuza logo dia apa lah? Oh tu ke satu tu. Tak apa-apa lah. Kita pergilah kalau kita jumpa markas dia, kita pergi. Tak jumpa tak pergi, kita pergi ke ni eh Yakuza. Kita pergilah Yakuza. Let's go. Tunggu John. Ada poli ni berada tadi. Telajak pula. Brother. Itu. Panlau ah. Kita nak pergi Yakuza jap tu. Ni tempat Yakuza eh, dengar kata. Oh ni lah tempat Yakuza eh. Tempat Yakuza mana budak-budak eh, takkan tak ada. Yakuza satu. Kita pergi kat mafia lah. Ni. Jap, saya. Baju Melayu saya ada ke? Ada. Oh, kenapa tak pakai tudung? ni tu motor ya. Tu motor Misha ke? Tu. Bukan. Belanja boleh? Bagi 50 dapat 75K. Baik, saya macam mana jual beli macam mana ni? Asyik gelak ni, ni main-main ke apa? Cepat. Oh, saya bagi dululah ni. Macam mana nak bagi, saya baru main. Aduh, letih. Kau pernah kena penampak. Ya, baru saya baru main. Ada brother tu suruh. Inilah. Okey, dekat F2. Ha? Masa dekat nombor tu tulis nilai daun kau ada berapa? Daun? Kena kira kena kira satu ke? Adik, saya rasa tak payah jual adik. Kumpul dulu lah bagi banyak. Tuk dengar politik. Tuk dengar politik. Dengar cerita-cerita macam ni. Alah, boleh lah. Saya tak duduk sangat ni. Boleh lah, saya nak pergi makan. Tolong Misha. Budak ni Misha. Tolong Misha. Apa ada gelakkan? Aduh, okey. Kenapa gelak tu? Okey, kita bagi duit lah. Bagi duit, saya nak jual, saya nak kerja sendiri. Kenapa kereta encik makin tinggi, setinggi lah saya rent pendah. Real life saya tinggi, nak buat macam mana? Yeah. Tinggi saya 1.55. Dengar boleh, percaya jangan. Betul lah, tinggi saya 1.55. Yelah, bagilah duit. bagilah daun dulu. Tadi tak nak, okey. ID macam ID apa? 10. 10 Jap. Mana je barang? Sabarlah. Mana bodoh. Mana apa duit ni duit? Duduk cakap apa tu? Tak baiklah. Dah ilah. Saya tu kawan saya. Nama dia John. John Wick ke? John ni lah. John FR. John FR, Yakuza. John FR bukan Yakuza eh? Ya, dia Yakuza. Ya ke? Ya, dia Yakuza. Ya, Yakuza. Ini Kak Long tau, Kak Long Yakuza. Kak Long Yakuza. Ya, nama dia John, kawan saya tau. Tak ada. Saya betul. Tahu yang tak ada dalam server Yakuza sekarang. Saya dengan FR je. FR? Mana dia? Saya nak jumpa dia. Kalau dia tak mengaku kawan memang ni lah. Mana dia? Saya nak jumpa dia. Awak pasti awak member awak Yakuza? Kenapa tunjuk macam ni pula ni? Atuk dah cakap. Jangan. Saya nak cakap. Jangan. Ush. Hai Misha. Jangan buat Misha. Bawa dia jumpa saya. Saya nak tengok dia. Dia handsome tak? Punya asyik. Saya nak jumpa FR. Saya nak jumpa FR, John. Buat apa? Saya nak jumpa dia. Saya dah lama tak jumpa dia. Tekan X? Yelah. Habis kau nak cacat macam tu. Dah orang buat macam ni. Tak apa, sabarlah. Tekan X. Tak yelah. Dah. Lepas tu mana John dia? Kau carilah sendiri. Tadi cakap tahu suruh datang kat sini. Saya nak jumpa dia. Awak fikir saya ada nombor telefon dia ke? Bagi nombor dia lah.
Nombor Evan. Alah aku cakap. Tok. Tolonglah, tolonglah, saya tolonglah. Saya cakap saya tak ada nombor telefon dia. Apa yang cakap dia tahu dia kat mana? Saya cakap yang ada dalam server sekarang ni FR96. Saya tak cakap pun dia ada dekat sini. 383 tak ada. Saya tak ada, saya cakap. Oh, tak, saya tak faham. Tu je ke? Eh, tak, tak. Tak, yang ada tu je ke? Eh, siapa? Oh. Eh, ya Allah, pasal apa boleh... naik pula dah. Siapa? Saya ke? Awak boleh tekan page up untuk tengok. Lepas tu duit mana ni dah bagi belum? Geleng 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 geleng.